كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية كلام قديم لا يمل سماعه تنزل عن قول وفعل ونيتي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جاني وحيراتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جالي وحيراتي فيا رب متعني بسر حروفي ونور به قلبي وسمعي ومقلاتي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل وصحابتي وسهل علي حفظه ثم درسه صحابتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل سلام عليك.
وأنت الله عليك. صلى الله صلى الله على محمد. صلى الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والشكر لله، انتهينا النشيد كلام قديم وصلوات الله وصلوات على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لافتتاح هذه الفرصة وهذه البرنامج. شكرا لكم أصحابنا الكرام الأحباء والأعزاء. إن شاء الله سنشارك معكم وسنوصل معكم في الدراسة الماضية، يعني من سورة الحق، سورة الحق 35 إلى آخر السورة إن شاء الله، 35 إلى آخر السورة في الصفحة 568، في 568 يعني في المقام إن شاء الله، المقام جديد، المقام نهوان وجهركه، نهوان وجهركه. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang baru bersama dengan kami, sahabat-sahabat daripada Malaysia, daripada Indonesia, daripada Singapura, daripada Thailand, Filipina, Aceh, Medan, Sumatera, Batam, daripada Min Shishan, Min Yaman, Min Suri, min Jaziratil Arabiyah, min Saudiyah, atau min Anhail Alam. InsyaAllah, terima kasih semua. Baik, kita akan menyambung kembali perkongsian kita. Muka surat 568, surah Al-Haqqah ayat 35 hingga akhir. Ya, 35 hingga akhir. Itu 35 hingga 52 insyaAllah. Okey, pada kali ini kita bersama dengan ayahanda saya, Tuan Haji Abdul Haq ataupun Tuan Haji Abdul Ghani, yang mana merupakan pernah Johan Antarabangsa Tilawah Al-Quran, peringkat international atau peringkat antarabangsa lebih kurang 4 kali dan juga kebangsaan lebih kurang 6 kali. Okey, jadi ayahanda sekarang tengah uzur, jadi mudah-mudahan ya, mudah-mudahan majlis kita ini memberi keberkatan, memberi kesihatan kepadanya insya-Allah. Baik, tuan-tuan dan puan semua, terima kasih kepada rakan-rakan yang sudi kongsi, sudi like dan sudi subscribe rancangan kita. Insya-Allah, terima kasih kepada semua. Okey, baik, kita boleh mula. Ahmad, okey Ahmad? Okey. Okey, Bangah okey. Arifah? Ya. Yeah. Adira? Tak dengar Adira? Okey. Okey tak? Tak okey. Okey. Adira tak nak eh? Tak nak eh? Tak nak eh? Dia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay, satu, dua, mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey, Adira cuba. Satu, dua, mula. A'udzu billah. Okey, Arifah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فليس له اليوم هاهنا حميم. Okay, satu, dua, mula. فليس له اليوم هاهنا حميم. Okay, semua sekali. Satu, dua, mula.
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. Satu, dua, mula. ولا طعام إلا من غسلين. Okay, Ahmad cuba. ولا ولا طعام إلا من غسلين. Okay, عارفة. ولا طعام إلا من غسلين. لا يأكله إلا الخاطئون. Okay, satu, dua, mula. لا يأكله إلا الخاطئون. Okay, abang lah, cuba. لا يأكله إلا الخاطئون. Okay, cuba ulang balik. فليس له اليوم هاهنا حميم. ولا طعام إلا من غسلين. الله. لا يأكله إلا الخاطئون. لا يأكله إلا الخاطئون. لا يأكله إلا الخاطئون. لا يأكله الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. شوف. لا. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. كريم.
Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu laqawlu rasulin karim. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu laqawlu rasulin karim. Allah. Ahmad, cuba daripada awal. Falaysa lahul yawm. Pegang mic. Falaysa lahul yawm hauna hamim. Okay, boleh? Wala asar nama dia. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu laqawlu rasulin karim. Okay, semua sekali. Okay, satu, dua, mula. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna innahu وما هو بقول الشاعر. Satu, dua, mula. وما هو بقول الشاعر. Arifah. وما هو بقول الشاعر. Sekali lagi. Tak apa ni tu. Takut-takut je. Wa ma huwa biqawli sya'ir qalilan ma tu'minun. Allah, tak nak baca. Tidur ah. Okay, kita dah habis Taranum Nahwan. Nahwan daripada ayat 35 hingga
41 eh. Okey. Baik, insya-Allah kita akan sambung untuk taranum yang seterusnya. Taranum Jiharkah. Wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Okay, saya ulang sekali lagi. Wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Karun. Okay, satu, dua, mula. Wala biqawli kainin qalilan ma tadhakkarun. Okay, bangah cuba. وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنٍ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Ahmad, cuba. وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنٍ قَلِيلًا Okay, semua sekali. Satu, dua, mula. Wala biqawli kainin qalilan ma tadhakkarun. Tanzilun min rabbil alamin. Satu, dua, mula. Tanzilun min Rabbil Alamin. Walau taqawwala alayna ba'dal aqawin. Satu, dua, mula. Walau taqawwala alayna ba'dal aqawil. Okey, Arifah. Walau taqawwala alayna ba'dal الأقاويل. Ahmad, cuba. Walau تقول علينا بعض الأقاويل. الله. لأخذنا منه باليمين. Kita ambil jalan sabar eh. Okay, satu, dua, mula. لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا من الوتين. Okay, satu, dua, mula. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم
حاجزين. Okay, cuba. Satu, dua, mula. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Ha, lepaslah suara. Sekali lagi. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Okay, cuba, ni tinggi ni. Satu, dua, mula. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ. Orang gelak dia. Cuba bangga. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah. Arifah. Try. Hai. Cuba. Kepik suara tu. فَمَا مِنْكُمْ Okay. Tak boleh? Ahmad buat juga. Ahmad buat. فَمَا مِنْكُمْ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Tak boleh, Ifah? Buat geram sekali. Cuba. Okey, sama-sama kita semua. Satu, dua, mula. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ للمتقين. Okay, satu, dua, mula. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ. Cuba, satu, dua, mula. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ. Ha, yang ni Arifah boleh kot. Wa inna lana Wa inna lana'lamu anna minkum وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. Okay, satu, kita tutup dengan kusai ni. Satu, dua, mula. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. Cuba, Ahmad. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. Allah,
buat pattern lain pula. Mic mic. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. Pergi habis. Firin. Ah, pergi habis. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. Cuba, satu, dua, mula. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Satu, dua, mula. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah, intahayna al-fursah fi hadhihi al-usbu'. Terima kasih semua. Alhamdulillah, kita selesai untuk tarannum, tarannum nahwan dan juga tarannum jiharkah, ya, untuk surah Al-Haqqah ayat 35 hingga akhir. Okey, jangan ke mana-mana, kita akan berselawat dengan Tok Wan, insya-Allah. Okey. Boleh ya? Ya Nabi ke? Maulaya. Ya. Ha? Maulaya. Maulaya, Maulaya Muhammadur Rasulullah. Maulaya, Maulaya Muhammadur. Maulaya, Maulaya Muhammadur Rasulullah. Maulaya, Maulaya Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul. Tengah. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sallallahu sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Nabi. Cepat. Tolong tak buat. Ha. Okey, satu, dua, mula. Ya. Jangan nak tengok orang. Kan, satu, dua, mula. Allah. Ahmad, Cik Ahmad, Nas. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika.
yang mana baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah kurang itu daripada diri kami sendiri. Wallahu taala a'lam. Insyaallah sanaltaqi fi usbu'il mustaqbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.